Keputusan itu diumumkan dalam satu sidang media di Teluk Air Tawar, Butterworth petang tadi. Hampir 100 ahli dari 5 cabang turut keluar parti bersama beliau. Termasuk Exco EMK Negeri, Muhammad Ali Fitri, pengarah program Kadun Bertam, Saumi Husin dan Timbalan Ketua Skuad Keadilan Kebangsaan, Muhammad Eddie Jab. Kita kepada pimpinan pusat, okay, betapa lemahnya kepimpinan keadilan di Pulau Pinang. Kita negeri memerintah, kita part of the government, kan? Tapi kita tak boleh bersuara. Tak boleh bersuara dan tak act like a government, kan? Still act like a pembangkang and orang suruhan. So yang tu kita nak tunjuk kepada pimpinan pusat, kan? InsyaAllah kalau Datuk Seri Anwar tengok, inilah realiti di Pulau Pinang, kan? Okay, suppose we share government, not follow the DAP. We share with the DAP, kan? And we firm the government, from the government, right? Tapi hari ini nampak macam keadilan macam sedia maklum kata as a follower. Nak tiri pun. Macam nak tiri pun. Dia dah nak tiri. Beliau mendakwa pimpinan parti tunduk kepada tekanan DAP dan sanggup menggugurkan wakil rakyat yang ikhlas dan berdedikasi. Apabila isu lima adun, saya salah seorang yang terlibat dalam biro politik. Biro politik ini satu jawatan kuasa yang tertinggi dalam peringkat negeri untuk membuat keputusan. Okey? Tapi apabila keputusan yang dibuat mengecewakan, benda tu terpaksa dibuat ke pusat. Seolah-olah negeri ini tak boleh nak settle. Di situ nampak lemahnya. Dan benda ni saya suarakan. Why not negeri saja pergi settle? Why not masuk, jumpa CM dan settlekan? Tapi no, dibawa ke pusat biro politik pusat. Peringkat tertinggi. Ini menunjukkan kelemahan keadilan.